SK Batu 482. Saya akan membaca sebuah cerita bertajuk Kisah Si Rama-Rama, ditulis oleh Nurhayati Senin, diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Kisah Rama-Rama. Ini Paya. Di Paya ada Rama-Rama. Rama-Rama suka Paya ini. Pagi ini Rama-Rama buka mata. Sama pagi, Rama-Rama patah matahari. Rama-Rama suka hati. Hai matahari, kata Rama-Rama. Rama-Rama suka matahari. Mari kita menari, kata Rama-Rama. Rama-Rama menari ke sana kemari. Usah mari kita menari di sini, ada kayu mati. Kata Rama-Rama, jaga kaki, mata, kepala daripada kayu mati. Kata Rama-Rama lagi, usah mari ke sana, di sana ada kura. Kura juga suka menari, kata Rama-Rama. Ha ha ha, kura ketawa suka hati. Kura menari sama-sama, mereka ketawa suka hati.